Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini dan berkaitan pembinaan Google Form bersama gambar kita sebagai penerangan ataupun sebagai pilihan jawapan. Okey, kita akan buka ke Drive. Dan saya akan buka app Drive. Kalau kat sini ada Google Form, boleh buka. Kalau tak ada, di bahagian Google Drive. Okey, masuk dalam Google Drive. Dia ada button New. Klik New dan kita ambil More Google Form. Klik Google Form. Drive ni kita letak. Okey, Google Form. Okey, bijak bahasa bertani. Copy je lah. Okey, bijak bahasa bertani ni. Okay. Dan ini adalah untuk Bahasa Melayu tahun 3. Nah? Okay. Soalan yang pertama ialah nama murid. Jawab. Dan soalan kedua. Okay, soalan kedua. Jawab soalan di bawah. Copy ini untuk title. Nah? Jadi soalan yang kedua ialah kita masuk title. Title dan kita klik ni. Sorry, title ni. Paste. Okey, jawab soalan di bawah dan title ni kita boleh angkat ke atas lah. Okey. Ada description dan sebagainya. Kalau tak perlu, anti. Okey, jawab soalan di bawah. Seterusnya, barulah kita masuk soalan yang pertama. Ibu saya mengusahakan nursery. Copy. Dan kita masukkan soalan yang pertama dalam bentuk multiple choice. Dan kita ambil lah pilihan jawapan. Copy je. Dan paste. Seterusnya, kita nak jadikan soalan ni sebagai quiz. Jadi kita pergi bahagian setting atas ni. Klik setting. Okay. Kalau limit antik yang kosong kan. Okay, presentation dan quizzes. Klik quizzes dan make a quiz. Klik. Okay. Dan turun bawah. Klik save. Okay, senang je. Okay, soalan yang pertama. Klik answer key dan masukkan pilihan ataupun skema. Dan pointer. Okay, klik done. Okay, soalan kedua. Ini kita require. Jawab soalan kedua. Duplicate. Ambil soalan kedua lah. Soalan keduanya. Dan saya paste. Jawapan. Copy. Dan paste. Okay, yang ni. Tukang terpangkah je. Okay. That's okay. Dan. Okay, answer key. Dan yang ni. Okay, dan. Sikit lagi. Soalan yang ketiga. Dia ada gambar eh. Ni. Okay. Dalam ni, lepis. Okay, masukkan gambar. Sebelum tu kita ambil lah pautan gambar ni. Pakai. Tekanan copy paste. Okay. Gambar ni, picture. Dan kita gunakan by URL. Klik. Kita paste. Paste. Okay, paste. Masukkan insert image. Dan kita boleh center tepi kanan dan sebagainya lah. Centerkan dia. Kalau tak nak center, tepi balik. Kita cuba tengok. Review. Kita tengok. Okay. Kalau kita nak tepi balik, adjust semula. King. Okay. Right. Left. Okay. Left. Balik. Okay. Pilihan jawapannya. Yang ni kita pangkah. Pilihan jawapan. Tanam. Tumbuh. Copy. Dan yang ni kita boleh pangkah lah. Paste. Teki. Okay, ini antik dan
Seterusnya, kita duplicate lagi ataupun tambah je. Mana-mana boleh, eh? Contohnya duplicate. Seterusnya, soalan yang seterusnya lah. Okay, copy. Paste. Okay, yang ni gambar tak perlu, remove. Contohnya, tak perlu. Buang je, remove. Okay, yang jawapan. Okay, seterusnya, yang ni kita boleh pangkah. Paste. Answer key. Ya, dan kakak bantu ibu menyiram ibu. Okay, dan. Okay, sikit lagi. Dan yang ni ada gambar. Eh. Copy dulu. Tahu tu. Copy. Paste. Dan masukkan gambar. Gambar ni. Ah, ini. Sebelah kanan. Copy image address. Gambar. URL. Dan kita paste. Okay. Insert image. Okay. Ah, sama lah kalau kita nak letak tengah. Click setting. Dan center align. Okay. Jawapan. Yang ni pangkah dulu. Ambil dua ni. Copy. Dan kita paste. Okay. Answer key. Nyiram. Dan. Itu adalah contoh bagaimana saya buat copy soalan-soalan yang saya pada Portal Digital Learning, One Stop Learning Center PPC terbaru dan jadikan kepunyaan saya. Dan saya ada share bagaimana kita nak insert gambar. Supaya bila kita hantar kepada murid kita, kita tak perlu minta mereka supaya print screen dan sebagainya. Responses ada bersama kita. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.